Amen. Tuan dan Kak, saya Debang Servisa Jamit dari lokaliti Miri. Sekarang sedang belajar di Universiti Malaysia Sarawak, iaitu UNIMAS di Kota Semerahan, Kuching. Dalam fakulti Sains dan Kemanusiaan dan ambil kursus hubungan industri dan pemburuan. Amen. Bersyukur pada Tuhan kerana saya berada di sini untuk menyampaikan satu kata galakan kepada mereka yang baru sahaja habis untuk sijil pelajaran Malaysia anda. Amen, mereka. Jadi saya sangat bersyukur kerana saya dapat berada di sini untuk memberi satu kata galakan kepada mereka, iaitu menyambung pelajaran anda ke tingkatan 6 ataupun lebih dikenali lagi pra universiti. Jadi saya juga pun dari tingkatan 6 saya dari form tingkatan 5 sampai saya habis SPM, saya pergi ke tingkatan 6 dan sekarang saya berada di universiti. Jadi tuan, masa agak berlalu dengan cepat. Saya pun tak terasa yang saya sekarang sedang belajar di universiti, walaupun pembelajaran secara maya ataupun secara online atas talian. Tapi walaupun saya tak merasakan yang saya sekarang berada di sebuah kawasan yang luas, besar, banyak pelajar dari berbagai lokaliti, negara-negeri, semua itu pencerah yang dari berbagai latar belakang. Ada pencerah yang dari negara lain, negara Afrika, mungkin ada dari negara Australia, dan ya agak saingan itu agak tinggi. Jadi tuan, di sini saya diberikan peluang untuk memberi satu kata galakan kepada mereka yang sedang melihat ini. Jadi semoga mereka terus terus ada hati ya untuk menyambung ke peringkat yang lebih tinggi. Kalau lebih lagi peringkat peringkat tingkatan 6 selepas habis tingkatan 5. Jadi apa itu tingkatan 6? Mungkin daripada mereka tahu sedikit sebanyak daripada mereka yang sudah habis tingkatan 6 dahulu. Tapi saya ingin terangkan berdasarkan apa yang saya alami, pengalaman saya sepanjang saya belajar di tingkatan 6 berapa tahun lepas, 2 tahun lepas. 2019 saya habis dan 2020 saya masuk hujung bulan 8 tentu saya masuk ke bulan 10 saya masuk ke universiti untuk pemulaan saya punya kehidupan kampus saya. Jadi dalam tingkatan 6 ini kita belajar hanya singkat saja, tak panjang, bukan 2-3 tahun, tetapi setahun setengah. Kan agak singkat, tak lama. Saya pun tak sangka pejam jelek habis tingkatan 6. Macam saya masih lagi ingin beranjakkan kaki saya di sekolah menengah saya sana. Tapi apa boleh buat, saya sekarang sedang belajar di peringkat lebih tinggi lagi. Amen. Kerana disebabkan rahmat Tuhan, saya berada di belajar di universiti, dan kurnianya Tuhan juga menyertai saya ketika saya belajar apa semua, menjawab exam untuk mendapatkan ijazah. Amen. Jadi ini juga bukannya untuk kepentingan saya, tetapi untuk kepentingan Tuhan sendiri, untuk dia punya pembinaan gereja tiang rumah Tuhan. Jadi kita balik kepada tingkatan 6 tadi. Tingkatan 6 seperti yang saya katakan tadi, hanya belajar dalam masa 1 tahun setengah. Ada 3 semester. Semester pertama, kedua dan ketiga. Yang kedua dan ketiga ini kamu belajar dalam 1 tahun. Ada bagi bulan pertengahan bulan ni semester kedua dan pertengahan bulan terakhir untuk semester yang ketiga. Yang semester pertama itu kamu orang akan masuk selepas beberapa bulan kamu orang menerima keputusan SPM kamu orang, dan
kemasukan ke tingkatan 6 dibuka, kemudian masuk pada bulan kira-kira mungkin dalam bulan 5 atau bulan 6. Tak silap saya, sebab saya lupa sudah, lama sudah tu. Jadi setelah kemudian belajar sampai bulan 10 ataupun bulan 11 exam. Jangan takut, sebab exam dia tak susah sangat, senang. Saya pun dapat skor pada masa itu, tapi ya lah, sebabkan saya study last minute, saya dapat keputusan yang itulah dia. Oh tuan. Jadi saya juga masih dapat skor. Saya dapat pointer around 20 lebih untuk semester pertama saya. Tapi bila masuk semester kedua, 3 tu agak ada sedikit lah pressure, tekanan itu. Kerana ini kerana seterusnya dalam semester kedua dan ketiga, cikgu ataupun guru akan memberikan kerja khusus atau lebih lagi dikenali sebagai assignment. Jadi semester kedua tu ada 2 assignment dan semester ketiga ada 2 assignment mengikut pilihan subjek anda. Seperti dulu saya ambil subjek pengajian am. Pengajian am ini penting, wajib untuk diambil. Kedua sejarah, saya ambil sejarah. Ketiga saya ambil pengajian perniagaan. Dan keempat, ini pilihan di sekolah saya. Saya tak tahu di lokaliti ataupun di sekolah di Merdeka, saya ambil ada pilihan iaitu seni dan geografi. Dulu saya aliran seni di tingkatan 4, 5. Saya ambil seni lukis lah, seni halus, ABC semua itu. Tapi bila sampai saja saya masuk ke tingkatan 6, saya ambil geografi. Sebab kenapa? Geografi dia boleh dikatakan senang, tapi kalau kamu belajar acuh tak acuh, habislah kamu. Sebab dia punya syllabus tu sangat panjang, tebal, buku dia tebal. Jadi kamu tak tahu apa yang akan masuk. Jadi itu tidak penting. Yang penting kamu belajar. Amen. Kenapa saya ambil geografi? Sebab saya ada mendengar kalau kamu di Merdeka, di sekolah anda ada geografi, mungkin digalakkan untuk ambil geografi lah. Kalau ada, bukan nak terus kata ada geografi kah kat guru kemudian. Tidak. Kalau ada, boleh ambil geografi. Sebab kenapa? Sebab peluang dia sangat luas untuk kita sama belajar. Geografi ni dia sangat luas untuk kursus ini, kursus itu. Dia terbuka pada peluang pelbagai kursus di peringkat universiti. Jadi itu pun saya mendengar dari pengetua saya sendiri, pengetua di sekolah saya. Jadi sama ada saya ambil seni ataupun geografi. Tapi memang target saya adalah ambil geografi sebab lebih senang, sebab saya suka menghafal. Walaupun kadang-kadang saya lupa, tapi saya lebih suka geografi ni. Saya suka belajar berkenaan alam sekitar, berkenaan flora dan fauna itu, sebab dia sangat menarik untuk saya. Jadi seni itu saya agak tidak baik dalam hal melukis. Tak teruk sangat, cuma tak sempurna sangat untuk dapat grade A tu. Untuk dapat grade A yang lebih cemerlang tu. Itu saya takut-takut, jadi saya tak mau ambil seni lah. Di seterusnya dalam tingkatan 6 ini kamu akan lihat sangat berbeza daripada kamu tingkatan 5, 4, 3 dahulu. Sangat berbeza, jauh sekali berbeza. Pemakaian kamu berbeza, pemikiran kamu juga berbeza. Pemikiran kamu memang akan berbeza. Kamu akan diberikan tunjuk ajar oleh cikgu-cikgu kamu di tingkatan 6 nanti. Kalau kamu masuk tingkatan 6, kamu akan pemikiran kamu akan luas. Wah, macam kehidupan di universiti, macam di dewan kuliah. Wah, banyak banyak perubahan dalam kehidupan kita sebagai seorang pelajar. Sebab makin tinggi kita belajar, makin penglihatan kita, pemandangan kita akan luas, dan kita akan senang untuk berbaur dan berinteraksi dengan orang. Lebih lagi adalah hal komunikasi kita dengan orang itu dalam berbagai bahasa. Tak kira lah bahasa Malaysia, bahasa English, ataupun bahasa Mandarin mungkin kalau kamu nak ambil, ataupun bahasa tambahan yang lain. Mungkin
saya tak tahu, mungkin di sekolah di Merdeka ada bahasa tambahan. Kalau di lokaliti Miri sini, di sebuah sekolah itu dia ada ambil bahasa, lupa saya, bahasa Arab, Tamil, macam tu. Ada bahasa Prancis, tak silap saya lupa juga. Mereka ada ambil yang ini, ada ambil sains sukan. Wah, sangat ada banyak perubahan dalam kita punya kehidupan kalau kita sambung ke peringkat lebih tinggi lagi dari SPM, STPM maupun kepada ijazah sarjana muda. Jadi pakaian kita akan lain. Kita akan menggunakan baju formal, long sleeve, formal, dan juga kedua baju batik. Mungkin orang baju batik orang agak berbeza sedikit. Kalau orang menggunakan baju batik warna apa, dia ada tulisan apa semua itu, macam ukiran-ukiran, bunga-bunga, baju batik. Jadi kurikulum masih ada juga. Kalau orang dulu di sekolah saya dulu, saya ambil pendidikan tingkatan 6. Sukan saya ambil futsal, tapi tak aktif sebab kebanyakan orang student tak minat. Ya, kalau 2-3 orang itu minat, tak boleh lah. Memang tak boleh go lah. Kalau lebih dari 10 orang tu berminat untuk main futsal, itu kira okey lah. Dan pada beruniform hanya satu saja, itu pendidikan pengangkap laut. Oh tuan, sorry, dia Merdeka gegap sedikit, amen. Jadi pengangkap laut lah, baju pada beruniform kepada satu saja, semua pakai baju putih. Pengangkap, semua pengangkap. Kita tahu di kualiti Merdeka mungkin ada pada beruniform yang lain, seperti pengangkap pun mungkin ada juga, ataupun pada uniform lain, saya tidak tahu. Jadi kenapa tingkatan 6 ini sangat sesuai untuk kita, lebih-lebih lagi untuk memperbaiki keputusan SPM yang tak seberapa okey. Kita nak ubah dia, kita nak ubah lagi jadi baik. Kamu dapat di SPM, kamu dapat semua C ataupun semua B. Oh, kamu nak dapat A, at least kamu nak dapat 2 ataupun 1 A di peringkat seterusnya, lebih lagi tingkatan 6. Ya, itulah peluang anda. Jadi sebelum itu, result saya di selepas keseluruhan habis STPM, result saya memuaskan. Lulus, cukup untuk saya masuk ke universiti. Lulus untuk saya masuk ke universiti. Tak cemerlang, tak terbilang, tak gemilang, cuma lulus sahaja. Jadi saya bersyukur. Fikir balik saya akan tebus balik dekat peringkat universiti. Jadi result saya di universiti untuk semester pertama lulus. Ada A juga, tapi itu tak penting lah. Yang penting keseluruhan, semua SEM tu gabung, grade apa. Jadi di STPM tingkatan 6 ataupun Praya University, saya dapat 2B minus, 3C plus, 2C plus, 2B minus, 2C plus, 4 subjek. Ya, 4 subjek. Dan MUET adalah subjek kelima, itu MUET ataupun lebih lagi dikenali Malaysian University English Test. Saya dapat band 2. Dalam pertengahan untuk sampai ke band 3. Itu saya dapat belajar balik, saya dekat universiti. Jadi tidak sangat kecewa sebab mesti lagi dapat tebus balik saya punya itu. Jadi kenapa kita tingkatan 6 ini sesuai, itu seperti saya katakan tadi, untuk kamu ubah balik kamu punya result kamu dalam kamu punya pendidikan. Ya, kalau kamu punya SPM itu dia tidak seberapa baik, B semua, B minus semua, ataupun C semua, C plus semua, kamu boleh masuk balik ke tingkatan 6 ini. Tak susah. Saya pernah alami, tak susah. Jangan risau. Kalau kamu rajin, kamu boleh.
Kalau kamu ada itikad itu kamu masih lagi ingin belajar teruskan demi ekonomi Tuhan, demi dia punya kepentingan, tak ada masalah daripada mereka. Semua akan boleh pergi. Amen. Kedua, iuran murah, tak mahal. Kenapa? Buku-buku tingkatan 6 yang kamu belajar tu, setiap saja kamu belajar tu, kalau kamu dapat beli dari senior kamu orang. Murah. Saya beli dari senior saya, buku tu tebal, saya beli dia 10 ringgit saja. Harga asal dia berapa? 30 lebih, 40 lebih. Oh, gila tu, mahal tu. Kalau kamu beli di senior kamu, memang murah. Dalam 5 ringgit, 10 ringgit, paling mahal pun 20 ringgit. Ya, kalau saya dulu saya jual kepada buku saya kepada junior saya, sekarang putus setengah. Kalau ada 10 jadi 10. Sebab saya sudah guna, jadi takkan saya nak beli ikut harga yang asal itu. Tak. Sebab buku tu pun dah saya conteng, saya dah hampir-hampir tak seberapa baik. Ya, sebab dari senior ke senior mereka beli dari buku itu tersebut. Kalau kamu tak dapat buku itu tersebut, kalau cikgu kamu orang galakkan untuk print dah, boleh print tu murah juga, tak mahal. Kalau kamu orang ada duit, bolehlah beli. Sebab mungkin kamu orang ada kerja ke sebelum kamu orang masuk ke ambil result SPM ataupun sebelum kamu orang masuk ke tingkatan 6, bolehlah beli buku teks tu, buku rujukan sebenarnya, bukan buku teks, buku rujukan. Sebab ada agak berbeza, ada yang cetak dia tahun ini, ada cetak dia tahun ini, itu agak berbeza. Jadi itulah iuran yang murah, tak memerlukan sangat banyak benda untuk beli, hanya membeli buku latihan. Buku latihan pun bukan kamu dah guna sangat. Kalau kamu tak mau beli pun tak payah juga, kamu boleh beli kertas ataupun beli buku yang murah-murah, yang panjang tu, dalam 3-4 ringgit tu, boleh beli di keluar. Mungkin tak digalakkan. Kalau kamu nak beli pun boleh beli juga. Yang kedua, iuran dia murah. Seterusnya, kamu orang ada kerja kursus. Kerja kursus ini peluang kamu orang untuk lebih mendapatkan merkah yang lebih tinggi lagi, ataupun assignment. Jadi assignment, ya saya ambil tadi saya buat assignment sejarah saya, mengkaji lah berkenaan tema-tema. Kalau itu ikut tema-tema yang diberikan oleh Majlis Peperiksaan Malaysia, NPM, untuk tingkatan 6 punya, dia yang peringkat lebih tinggi lagi. Pengerjaan saya ada mengkaji isu-isu terkini. Lepas tu pengajian perniagaan berkenaan, depend lah dengan depend dengan kamu orang punya tema yang diberikan oleh Majlis Peperiksaan Malaysia itu. Kalau kamu orang nanti masuk ke peringkat tingkatan 6, kamu orang belajar di semester yang kedua dan ketiga. Semester pertama kamu orang free. Jadi di situlah kamu orang kena skor betul-betul, dapat 3 pointer tu. Sebab kamu orang memang free, hanya belajar saja. Kalau masa semester kedua, ketiga, kamu orang ada assignment dan ada exam pada masa yang sama. Jadi kena balancekan, seimbangkan masa itu, belajar dan buat assignment, belajar, buat assignment. Jadi ya, dalam semester kedua tu ada 2 assignment, dan semester ketiga ada 2 assignment. Ikut 4 saja gitu, ada bagi kedua. Dan yang kelima tadi, yang saya beritahu tadi, yang MUET tu ataupun Malaysian University English Test tu, kamu orang ujian dalam bulan 7 ataupun bulan 8. Saya pun lupa sudah lama. Saya last saya tingkatan 6 pun 2019. Dari pertengahan 2018 habis penghujung 2019. Tak lama, jam jelek dah habis, dan sekarang saya berada di sedang belajar di peringkat universiti, peringkat ijazah sarjana muda. Jadi ataupun dikenali juga degree. Jadi tuan. Jadi yang seterusnya adalah
kamu orang pemakaian kamu orang yang seperti yang saya katakan tadi agak berbeza. Kamu orang macam rasa diri hidup dalam kehidupan universiti, campus. Kamu orang akan menggunakan pakaian formal, long sleeve, netai berbeza. Netai tu kalau cikgu kamu orang galakkan untuk menggunakan netai sekolah, mungkin netai sekolah. Kalau cikgu kamu orang galakkan untuk guna netai berlainan jenis, boleh beli di keluar ataupun beli dari senior murang kah? Mungkin lah kalau ada. Pakai seluar selek, kasut formal yang berkilau tu, wow, sangat macam di universiti rasanya aura dia pada masa itu tersebut ketika saya belajar di tingkatan 6. Pakai baju batik setiap hari Khamis. Kalau baju formal tu kami orang di sekolah dulu pada hari Jumaat. Kalau hari Rabu kami orang pakai baju badan beruniform, pengangkat laut. Full ada scarf, ikut apa yang telah diberikan oleh itulah pihak sekolah. Dan hari Isnin, Selasa kami orang pakai baju sekolah lah, putih. Dan kalau saya dulu ketua kelas pakai sosleg. Kalau tak tahu lah, mungkin di sekolah orang sana boleh bebas kah pakai formal setiap hari. Hari Isnin, Selasa formal semua. Kita tak sama, berbeza. Cuma dia punya aliran tu dia sama, tapi kalau pakaian tu setiap sekolah saya nampak agak berbeza lah, tak sama. Sebab sekolah orang agak strict, sekolah biasalah, sekolah kluster kan. Jadi itulah dia sangat serius sangat. Jadi saya lupa lagi seriusnya. Sorry ya. Jadi amen. Menyesuaikan diri, merasakan lagi. Jadi universiti ini juga di tingkatan 6 ini juga selangkah kaki orang untuk masuk ke peringkat yang lebih tinggi ataupun dikenali sebagai universiti. Jadi biar kamu sebaik saja kamu dah masuk ke tingkatan 6, kaki kanan kamu orang dah mula untuk menginjak ke peringkat degree ataupun universiti. Yang sebelah lagi masih lagi di tingkatan 6, apabila habis keputusan lulus ataupun cemerlang, boleh masuk. Jadi puji Tuhan, saya pun tidak sangka yang saya dapat masuk ke universiti sekarang di Unimas. Sebab setelah saya mendengar banyak persekutuan dengan pelayan saya di sini, mereka menggalakkan saya untuk masuk ke Unimas. Sebab kenapa? Sebab di Unimas ada kehidupan gereja yang normal, berdekatan dengan Dewan Perhimpunan. Jadi di sini saya fikir balik, betul juga. Jadi ini merupakan jalan yang perlu diteladani oleh Dewan dan Deka supaya kita lebih lagi kekal berada dalam kehidupan gereja. Jadi walaupun sekarang saya belajar secara alamaya, secara atas talian, tapi saya masih lagi berbaur dengan Dewan Deka dari pelbagai lokaliti. Dalam perhimpunan kampus orang setiap hari Sabtu petang jam 2 sampai 4 kemudian ada perhimpunan kampus. Jadi ada yang di lokaliti Miri, saya ini dari Miri, ada yang dua orang Deka dari lokaliti Merudi, ada yang lagi dari Sibu, Kuching, Kota Semarahan, bawa bersama dalam perhimpunan kampus. Ya memang berkas student di Unimas, tapi mereka berkumpul, dibawakan bersama, berkumpul untuk berhimpun bersama. Walaupun mereka sudah graduate, ada yang sekarang sedang belajar di peringkat master degree. Jadi mereka masih berhimpun bersama. Itulah yang patut kita ambil tahu, patut kita ada hati yang rela untuk kita terus kekal berada dalam kehidupan gereja dan juga kehidupan rohani kita terus normal. Amen. Jadi saya sekarang juga tinggal di rumah pelayan saya bersama dengan pengurus muda yang lain juga.
yang masih lagi ada yang belajar yang sekarang itu sedang belajar di tingkatan 5, ada yang di tingkatan 3, ada yang baru masuk tingkatan 1, ada yang kecil lagi, korang tinggal bersama. Walaupun saya yang paling besar, paling senior, kira-kira senior lah, sebab mereka sama sekolah saya. Mereka sekolah saya, sekolah di berkas sekolah saya. Okay. Jadi depan mereka, kita kena ingat, kita perlu memilih pilihan terbaik, mengikut jalan yang telah ditetapkan oleh Tuhan. Jadi memang saya pada mulanya saya banyak fikir benda. Selepas saya habis tingkatan 5, oh saya nak jadi polis lah, nak ikut training inilah itulah. Tapi saya fikir balik, selepas saya bersekutu itu, adakah pilihan saya ini betul ataupun sebaliknya? Jadi, oh Tuhan, puji Tuhan, selepas saya mendapatkan keputusan SPM saya memilih masuk ke tingkatan 6. Artinya rela, tanpa ada paksaan, saya masuk tingkatan 6 dengan minda saya ingin memperbaiki result saya di SPM. Walaupun SPM saya ada A, tapi saya nak dapat lebih daripada itu. Tapi masuk saya tingkatan 6, walaupun result saya di tingkatan 6 dia tak gagal, tapi hampir dah dapat A tu. Sebab yalah, kadang-kadang kalau kita tinggal di asrama memang gila-gila lah, tak fokus belajar. Jadi jangan ambil teladan itu boleh dikatakan menyesal juga saya, sebab main tinggal dengan kawan di asrama. Dengan depan dekat, jangan ambil teladan ini tidak baik. Saya tak sarankan korang untuk tiru ini, tidak. Korang kena fokus belajar dan demi Tuhan, bukan demi apa-apa, bukan untuk secara paksaan ataupun apa. Rela demi Kristus, demi pembinaan gereja, amen. Demi masa depan yang lebih baik, lebih cerah, amen. Untuk kita ada kehidupan yang lebih baik, dan kita boleh masuk ke universiti, belajar di universiti. Kalau korang dah tamat lagi, nak sambung lagi ke master, dah asal ada degree ataupun master tentu. Kalau korang masih lagi bertahan belajar ke peringkat lebih tinggi, pergi master, pergi PhD, ambil berapa kali PhD, jadi doktor sudah. Okay, so boleh jadi bos apa semua itu. Jadi sekarang saya juga sedang saya belajar. Saya sekarang tengah di semester yang kedua, tahun pertama dalam saya punya kursus itu. Jadi so far so good. Walaupun kadang-kala saya ini agak tidak seberapa rajin sangat. Yalah, dekat online ni sangat bagi saya lah, tak tahulah bagi dia mereka, bagi saya sangat suka lah untuk betul-betul fokus secara online ni. Jadi kalau bagi saya, fizikal lagi bagus lah untuk kita betul-betul fokus, dapat tanya rakan-rakan di sebelah, tanya cikgu ataupun lecturer anda, ya. Jadi sebelum itu daripada mereka, saya ingin memberikan satu lagi kesaksian berkenaan sebaik saja saya saya telah habis tingkatan 6 itu. Dalam masa yang sama, saya belajar di tingkatan 6 dulu. Saya ada apply satu, apa itu nama dia, SBA, Sijil Perkhidmatan Awam. Oh, saya nak ambil ini. Oh, saya nak ambil constable polis. Saya nak ambil penjawat awam ni. Fikir saya balik, adakah apa yang saya lakukan ini Tuhan setuju untuk saya pergi ke arah itu tersebut berbanding peringkat universiti. Jadi saya fikir balik dan ikut latihan, puji Tuhan. Dalam saya punya kesaksian itu, saya masih ingat lagi kesaksian saya di latihan 2 minggu 2019. Last untuk latihan secara fizikal pada masa itu, sebelum COVID ini melanda seluruh dunia, sampai ke efek kehidupan fizikal kita, kehidupan gereja kita yang normal. Saya masih ingat berkenaan saya bersaksi bahawa saya akan
masuk ke universiti, itu Unimas. Puji Tuhan, sekarang saya berada di Unimas. Sangat bersyukur kerana semua itu bukan daripada apa yang saya inginkan, tapi Tuhan inginkan. Amen. Walaupun result saya agak tidak seberapa cemerlang sangat, hanya lulus sahaja, tapi saya percaya bahwa Tuhan yang berada dalam saya, yang bekerja untuk masa depan saya dan juga untuk dia punya pergerakan di bumi, untuk lebih lagi melahirkan pembina gereja, orang yang membina gereja itu. Kalau katakan dalam English, the pillars. Amen. The pillars. Amen. Jadi sekarang saya sangat bersyukur kerana saya dapat belajar di universiti, walaupun saya dapat merasakan kehidupan yang lebih fizikal, dapat melihat kampus terbesar, library di Unimas sana seperti macam shopping kompleks, ada banyak tingkat dan ada juga di bawah tanah. Jadi puji Tuhan, semoga Tuhan terus merahmati kehidupan kita. Lebih-lebih lagi pendidikan sangat penting. Jangan anggap benda ini remeh temeh. Tak kira lah kamu gagal kah, kamu cemerlang, pendidikan lebih penting sangat dalam hidup. Kalau kamu gagal di peringkat ini, kamu pergi ke peringkat seterusnya. Seperti saya, dari tingkatan 5 saya perbaiki lagi tingkatan 6, dan saya perbaiki lagi universiti. Semester pertama saya agak baik, walaupun pointer saya tidak seberapa baik sebab grade saya tu tarik jauh dia punya jarak guide, sebab satu subjek itu dia sangat berat bagi saya. Itu modern ekonomi saya 4 credit hour, saya hanya dapat 1 credit hour saja. Jadi 3 lagi hilang semua. Sebab ekonomi saya, nak dikatakan saya tak ada basic, tak juga ada belajar juga dalam semester yang pertama itu. Tapi itulah, kalau tak fokus cara atas talian ini. Jadi daripada mereka, semoga yang baru saja habis di peringkat tingkatan 5 ataupun SPM itu, sebanyak saja kamu dapat result SPM, rasa diri ingin perbaiki result lagi, jalan yang seterusnya adalah STPM ataupun peringkat tingkatan 6 Prayu University. Jadi kita kena ada, sebelum itu perlu ada juga persekutuan dengan pelayan di lokaliti di mereka. Jangan terus memilih ikut keinginan, ikut hayat alamiah kita. Ikutlah roh itu. Roh itu yang memimpin. Kalau kita ikut pemikiran hayat alamiah, tak tahulah apa yang akan berlaku nanti. Mungkin sebaliknya, kita perlu ada persekutuan, ada doa. Semoga Tuhan merahmati kita semua. Jadi amen mereka. Semoga mereka terus ada hati yang rela untuk masuk ke peringkat seterusnya, lebih-lebih lagi tingkatan 6. Jadi semoga Tuhan merahmati kita dan menyertai kita, dan kita perlu berdoa berkenaan hal ini. Amen. Puji Tuhan.